Bang. Ya. Datang MLS ke? Datang. Dah, saya tak jadi datang. Saya dekat klinik. Berapa tu? Doktor cakap ada makan apa-apa ke? Last makan apa? Cakap saya last makan kawan punya produk kan, coklat-coklat semua cakap. Test doktor kata allergic. Ya, allergi kacang ke? Tak tahu lah. Tak ada allergic kacang. Mata kiri, mata kanan semua naik. Allergic tu. Muka habis lah. Muka saya, mata semua habis. Tu lah, saya tak boleh nak turun syuting. Abang boleh ganti tak saya? Jok nyanyi. Boleh je. Tak, saya abang tengok ni. Muka, sekejap saya first time. Abang tengok muka saya. Okay. Ni, ini nama yang abang. Kita dalam track celebrity. Allah. Seri banget. Allah. Saya nak doa untuk dia orang ni.